Selamat pagi, kita bersama lagi dalam ruang bicara yang dibawakan kepada anda tentunya di Bernama TV. Dan sesuatu yang penting dan juga menarik sebenarnya kami ingin war-warkan kepada anda malam ini. Ruang bicara berlainan sedikit kerana kita ada dua topik yang berbeza dengan tetamu-tetamu yang berbeza. Dan untuk slot yang pertama ruang bicara ini, kita akan memberikan tumpuan kepada bicara akademia dan uh, dengan topik kepimpinan dan kelestarian institut pengajian tinggi. Dan kita ada dua tetamu yang cukup hebat untuk berkongsi pandangan dan juga pendapat berkaitan dengan isu ini. Jadi izinkan saya terlebih dahulu memperkenalkan tetamu-tetamu yang sudah pun bersiap sedia bersama saya di ruang bicara ini. Di sebelah kiri saya ini yang paling dekat dengan saya, kita ingin mengucapkan jutaan terima kasih dan selamat datang kepada yang berbahagia, Datuk Dr. Megat Sani, Megat Ahmad Supian yang merupakan Timbalan Ketua Setiausaha Dasar di Kementerian Pendidikan Tinggi. Jadi Datuk apa khabar? Alhamdulillah ini tak itu ya Pertama kali di sini kami di ruang ya. bicara ya. Terima <laughs> dan, kasih Dan kita juga ada seorang lagi uh, tetamu Iaitu yang uh, berbahagia Profesor Datuk Dr. Muhammad Ikhwan Toriman Yang merupakan Naib Chancellor Universiti Kebangsaan Malaysia Jadi uh, Datuk, apa khabar Datuk? Alhamdulillah, terima kasih Datuk dah selalu huwi. lah kat Bernama ya Taklah selalu, <laughs> tapi selalu datang <laughs> Okey, betul, betul. <laughs> Macam uh, saya katakanlah Ini uh, merupakan satu uh, topik yang uh, penting dan uh, menarik sebenarnya tetapi disebabkan oleh jangka masa yang agak pendek jadi kita akan sentuh hmm. uh, secara pantas dan uh, juga mungkin isu-isu uh, yang kita anggap cukup penting sebenarnya untuk kita sembang-sembang bersama. Baiklah kita nak bercakap tentang kepimpinan dan kelestarian institut pengajian tinggi. Ada yang uh, menganggap ataupun melihat bahawa pengurusan uh, bakat merupakan aspek yang cukup pentinglah bila kita bercakap uh, dalam memastikan kelestarian IPT itu tetapi apa uh, pandangan datuk sendirilah uh, apakah uh, ianya boleh dipertingkatkan uh, bila kita bercakap tentang bakat-bakat IPT itu secara keseluruhannya tu. Terima kasih kepada Cik Syahir. Eh ya. uh, memang kita tidak nafikanlah bila kita bercerita hmm. tentang uh, mereka yang nak memimpin hmm. di institusi pengajian tinggi ini memerlukan seorang yang berkarisma. Hmm. Kalau kita tengok Uh, vice chancellor hmm. yang dulu-dulu kan -dulu, ya. memang dia ada aura dia. Ah. Kan jadi tetapi uh, bila uh, bilangan penduduk kita makin bertambah. Hmm. Dan uh, car dan ekonomi Malaysia pun berkembang. Hmm. Maka cabaran untuk mentadbir institusi pengajian tinggi ni hmm. dah berubah. Hmm. Bukan macam dulu lagi. Kalau yang dulu hmm. Mungkin dari segi konteks itu Dia mungkin fokus kepada universiti itu hmm. sendiri hmm. Tapi bila dalam keadaan persekitaran masa kini hmm. Dia seorang vice chancellor ini Bukan sahaja untuk mengurus atau hmm. mentadbir universiti Tetapi terpaksa memikirkan pelbagai aspek Dari segi pembangunan hmm. universiti tersebut hmm. Bagaimana nak merancang untuk mendapatkan pendapatan ah. Jadi dia dah jadi orang kata apa cabaran cabaran tu, tu. Dia, dia, dia kena lebih versatile. Hmm. Ha, jadi makanya kalau di Kementerian Pengajian Tinggi hmm. dengan uh, wawasan terbaru kita hmm. itu untuk menjadi masyarakat uh, madani ya, yang diperkenalkan oleh Yang Amat Perdana Menteri hmm. dan juga saya cuba nak uh, kaitkan hmm. dengan uh, amanat yang diberikan oleh Yang Berhormat Menteri hmm. Pengajian uh, Menteri Pendidikan okay. Tinggi. Yeah. Jadi Kita ada satu agensi kita mm. Iaitu uh, Akademi Kepimpinan Pendidikan Tinggi Ataupun ACAP okay. di, di situ sebenarnya akan kita uh, Menggarap dan memilih mm. Siapakah bakal calon Untuk menjadi Penerus kepada kepimpinan Di universiti itu sendiri mm. Bukan setakat vice chancellor tetapi Kepada timbalannya dan mm. juga Pengarah-pengarah di -pengarah yang lain mm. Jadi di situ yang kita akan uh, bangunkan bakat-bakat uh, baru untuk meneruskan kepimpinan. Hmm. Tetapi uh, dalam situasi sekarang yang seperti yang saya sebut tadi uh, cabaran tadi itu, hmm. uh, kita memerlukan satu reformasi pula oh. dalam uh, memberi ilmu tambahan kepada mereka ni yang untuk menjadi seorang uh, pemimpin hmm. yang boleh mengurus dalam pelbagai aspek. Jadi uh, dalam amanat yang telah disampaikan oleh Yang Mulia Menteri Pendidikan uh, Tinggi pada 30 Januari yang lalu hmm. telah uh, meminta AKPM ini uh, di orang kata apa? di rejuvenate. Hmm. Uh, dia kena ada satu apa nama? diberi nafas baru. Nafas hmm. baru, ya. Hmm. Diberi nafas baru supaya bukan lagi kita ni uh, jaguh kampung tetapi hmm. kita juga boleh menawarkan hmm. services kita ni perkhidmatan kita ni hmm. setanding seperti uh, Lee Kuan Yew School of uh, Public Policy. Hmm. So tidak lagi hanya uh, kita lihat dari segi konteks hmm. dalaman saja tetapi kita nakkan hmm. keterampilan Uh, kepimpinan yang ada di universiti itu hmm. bersifat global ha, ya, ya. ok, uh, sekali daripada apa yang disebut oleh Datuk Dr. Megat uh, Sani, bangkali uh, ya, ialah selaku naib chancellor di uh, UKM sendiri, uh, Datuk uh, Dr. Muhammad Ikhwan, ya. Uh, kita bercakap tentang takbir urus, kita bercakap hmm. tentang governance yang uh, memang merupakan aspek yang cukup penting sebenarnya untuk menentukan kejayaan kekuatan sesebuah apa ni institut pengajian tinggi itu sendiri. Jadi apakah cabaran yang di apa ni dipaksa dihadapi oleh datuk sendiri lah di UPM mungkin di UKM sebagai satu contoh yang jelas. Terima kasih cikguawi Datuk Dr Pegat bos saya ni. Now dalam menguruskan universiti ya terutamanya universiti yang bertaraf penyelidikan like UKM research universities hmm. salah satu daripada kita punya cabaran ialah bagaimana kita nak melahirkan graduan yang cemerlang hmm. hmm. of course dalam keadaan uh, a sekarang ni eh, hmm. dengan apa autentisnya uh, hmm. dari segi dia punya ambiguity dia hmm. banyak cabaran yang sebenarnya kita hadapi hmm. tapi dalam konteks universiti misalnya di UKM hmm. uh, menariknya Cik Kawin dan datuk termegat a kita sentiasa meletakkan, uh, tadi yang disebut oleh Encik uh, Kawi tadi, bakat hmm. untuk mengatasi semua cabaran-cabaran inilah. Hmm. Uh, bila saya masuk di Universiti Kebangsaan Malaysia 2021, hmm. saya letakkan uh, talent, hmm. trust hmm. as a first one, hmm. bakat tu, Dan dia sangat berkait rapat dengan apa yang dihasilkan oleh uh, Yang Berhormat Menteri Pendidikan Tinggi. Hmm. Di mana dalam 11 agenda itu, kecemerlangan hmm. akademik dan uh, kecemerlangan institut itu salah satu daripada hmm. uh, fokus utama universiti. Dan of course di universiti seperti Universiti Kebangsaan Malaysia, uh, kami sekarang ini mempunyai lebih kurang 2,056 uh, pensyarah. Uh, lebih 2,500 out of 10,000 uh, staff kami. Mm. Dan uh, banyak cabaran yang kita hadapi tapi alhamdulillah melalui hmm. pendekatan yang kita buat you know hmm. dengan kaedah uh, teras itu kerana di UKM ini menariknya dari segi uh, pentadbiran dan tata kelola uh, universiti yeah. uh, kita lebih mem mem mempunyai pendekatan uh, Siapa yang saya panggil sebagai pelan pewarisanlah. Dia bukan pelan pergantian. That means kita me mewarisi apa yang telah pun dihasratkan oleh pemimpin-pemimpin terdahulu, terutamanya di dalam konteks unity bangsa Malaysia ini. Yeah. Dan kita improve, tambah baik semua dasar dan peraturan dan polisi yang ada di UKM yeah. in particular. Dan seperti yang Cikawi sebutkan tadi di UKM kita ada pelbagai kaedah ataupun pendekatan uh, uh, untuk kita memastikan bahawa pentadbiran universiti sentiasa berterusan dan memenuhi aspirasi warga kita dan juga hasrat kementerian hmm. dan uh, macam bagi melahirkan pemimpin-pemimpin uh, yang berbakat kita ada beberapa kaedah melalui kompetensi-kompetensi yang telah pun disusun oleh pihak profesional UKM dan hmm. juga pihak AKAD sendiri hmm. dan saya yakin uh, ini antara beberapa pendekatan dan juga bagaimana kita memenuhi cabaran-cabaran itulah pada masa yang akan datang Hmm. Kita juga nak dapat uh, pandangan uh, daripada datuk Dr. Dr. Maga atau ya uh, bila pendigitalan di IPT itu diperkenalkan uh, dan ialah uh, mungkin ini juga membawa satu perubahan yang cukup apa ni uh, bermakna dan cukup besar sebenarnya kepada pusat-pusat uh, uh, pengajian tinggi tetapi uh, mungkin selain daripada ketersediaan infrastruktur digital itu uh, sendiri, apakah aspek lain yang sebenarnya perlu uh, diperkemaskan? Uh, dari segi pendidikan ni, dia merupakan uh, satu uh, keedah uh -huh. untuk kita memberi perkhidmatan kita ni uh, di luar daripada apa nama kelaziman lazimannya. Uh -huh. uh -huh. Sebabnya kalau macam apa yang telah berlaku waktu pandemik hari itu uh -huh. selama dua tahun, kita mendapati yang kita tidak dapat uh, memberi primatan uh -huh. iaitu mengajar dalam keadaan yang fizikal. Ah makanya alternatifnya adalah pendigitalan. Hmm. Jadi dalam keadaan sekarang ni bila berlaku uh, apa, pandemik yang hmm. sebegitu hmm. dia telah menyedarkan kita sebenarnya kita memerlukan pendigitalan ni dalam dunia yang serba moden ni. Hmm. Tidak dapat tidak memang kita kena. Hmm. Dari tapi dalam keadaan sekarang ni sebab untuk kita melabur dalam infrastruktur untuk pendigitalan ni kosnya hmm. begitu besar kita dapat uh, estimation hmm. eh, kalau kita nak betul-betul uh, pada tahap yang memuaskan dia hmm. menelan belanja untuk 20 misi yeah. awam ni sebanyak 1 bilion hmm. 1 bilion hmm. dalam keadaan sekarang ni hmm. jadi tetapi kita akan cuba berusaha untuk mendapatkan uh, peruntukan tu daripada pihak kerajaan sini dan juga mungkin daripada pelabur luar juga hmm. uh, sebab kita kalau kita nak menjadi hub uh, pendidikan tinggi di rantau ini kita mesti lebih kompetitif. Hmm. Kalau tidak nanti kita akan kalah ya. kepada Indonesia, kepada hmm. Thailand. Hmm. Uh, jadi itu sebabnya kita perlu uh, merangka strategi macam mana kita nak uh, memberi satu perkhidmatan yang terbaik hmm. bukan sahaja untuk pelajar-pelajar kita di uh, dalam Malaysia di sini tetapi hmm. juga yang kita cuba war-warkan untuk menawarkan uh, satu pusat pembelajaran pengajian tinggi hmm. di Malaysia ni yang bertaraf dunia. Ah. Jadi itu makanya kita perlu uh, untuk uh, melabur dalam pendidikan ini supaya hmm. kita ada alternatif hmm. yang terbaik dalam uh, menyampaikan pengajaran kita. Hmm. Okey, uh, saya juga nak berkongsi uh, pandangan secara ikhlas lah kepada Dato Abdul hmm. uh, Dr. Muhammad Ikhwan sendiri. Uh, bila ke, apa ni universiti-universiti uh, tempatan diberikan kuasa autonomi ini juga sesuatu yang cukup menarik hmm. ada yang mengatakan iyalah sekarang ini universiti terpaksa mencari hmm. kewangan sendiri Betul. dan uh, sebagainya itu apakah itu uh, merupakan antara cabaran-cabaran yang begitu getir yeah. sebenarnya kerana ada rungutan-rungutan yang hmm. uh, kita dengar daripada pihak universiti dan sebagainya doktor datuk ha kalau saya boleh menyingkap kembali bagaimana uh, autonomi ini berlaku hmm. alhamdulillah sebenarnya di bawah kepimpinan hmm. yang berhormat menteri pendidikan Sen uh, tinggi kita sekarang ini yeah. kalau tak silap saya 2012 sebenarnya hmm. telah pun dilancarkan Uh, YB Menteri pada waktu itu melancarkan uh, apa ni autonomy university hmm. dan uh, 2012 itu saya masih ingat lagi uh, 14 universiti telah pun diberikan taraf autonomy hmm. dan enam universiti uh, kemudiannya tetapi saya uh, saya lihat begini sebenarnya autonomy yang diberikan ini adalah sebahagian daripada uh, kuasa eksekutif universiti untuk melaksanakan berbagai polisi namun begitu hmm. autonomy ini adalah bukan suatu yang mutlak hmm. ada beberapa perkara yang melibatkan keuangan Tata, tata, tata kelola uh, pentadbiran Governance itu perlu dirujuk kepada Kementerian hmm. dan juga pihak JBT Dan uh, ini telah pun masa uh, zaman uh, pada waktu 2012 Wabi uh, menteri pada waktu itu dalam pelancaran uh, plan, plan Strategik pendidikan tinggi negara PSPTN pada itu jelas menunjukkan bahawa hmm. autonomi yang diberikan pada universiti hmm. adalah bukan autonomi yang bersifat mutlak, ah. tapi macam di UKM misalnya kita telah pun uh, ada governance yang teratur bagaimana autonomy ini dilaksanakan terutamanya bagaimana peranan LPU lembaga pengarah universiti dalam memberikan uh, apa tu kelulusan-kelulusan uh, yang bersifat uh, prinsip terutamanya melibatkan keuangan dan uh, of course memanglah kadang-kadang ada rungutan hmm. ada beberapa kadang-kadang uh, uh, universiti macam contohnya UKM kata what kind of kebebasan yang kita nak sebenarnya hmm. tapi sebenarnya bagi saya dalam menguruskan sebuah universiti hmm. uh, punca kuasa daripada pihak kementerian punca kuasa daripada pihak KPT dan JPT itu penting hmm. untuk kita melihat bagaimana kita menguruskan terutamanya dalam konteks kewangan hmm. uh, saya bagi contoh misalnya kalau kita nak melaksanakan projek-projek yang melibatkan uh, apa inisiatif uh, pihak swasta misalnya hmm. ...kita bukan saja perlu merujuk pada pihak kementerian... ...tapi juga merujuk pada pihak UKAS, pihak MOF dan sebagainya. Dan bagi saya, kebebasan yang diberikan oleh pihak kementerian... ...dalam konteks otonomi ini, dia ada had dan bukanlah dia bersifat mutlak. Dan ini saya rasa bagus kepada universiti kerana kita tak boleh kata kita memerlukan otonomi uh, sepenuhnya hmm. kita punya emolumen dibayar oleh pihak kementerian, hmm. ha? kita punya pelanja pembangunan pun masih hmm. lagi ditanggung oleh pihak hmm. kementerian jadi hmm. saya rasa it's fair hmm. adil bagi kita untuk melaksanakan apa saja uh, apa tu cadangan dan pelan perancangan yang kita laksanakan terutamanya hmm. yang melibatkan kewangan, tetapi perlu dirujuk kepada pihak MOF dan pihak kementerian, pihak JPT sendiri untuk mendapatkan maklum balas daripada mereka lah. hmm. hmm. tu sikit tambahan, ya, ya. Silakan, silakan. mungkin silakan. apa nama yang dimaksud tadi tu, hmm. bukan otonomi sepenuhnya yeah. ialah kerana punca kuasanya itu. Exactly. Situ. Punca kuasa itu masih lagi daripada kerajaan persekutuan. Mm. Jadi makanya itu mereka masih lagi memerlukan uh, uh, panduan daripada pihak Kementerian. Ya. Yeah, exactly. yeah. Okey, satu lagi uh, aspek juga apa ni uh, Dato uh, Dr Megat. Kadang-kadang uh, uh, pencapaian sesebuah universiti itu diukur daripada ranking yang dikeluarkan. Jadi kadang-kadang uh, ada juga yang bertanya apakah uh, soal ranking ini benar-benar memastikan uh, kecemerlangan uh, sesebuah pusat pengajian tinggi itu mm. ataupun uh, ada perkara-perkara lain ataupun aspek-aspek lain yang patut uh, diambil kira sebenarnya ada orang kata ha. ranking itu bukan segala-galanya <laughs> ya. tapi segala-galanya kadang-kadang oh, memuluskan ranking betul, dia, betul. <laughs> jadi ini adalah orang kata kita tengoklah dari segi perspektif yang macam mana hmm kalau dalam keadaan sekarang ni kalau kita nak mengejar ranking hmm. yang sebenarnya target kita untuk mengejar ranking itu adalah hmm. untuk kita attract hmm. student luar ha, untuk, untuk datang, datang ha. ke Malaysia kan hmm. tetapi yang sebenarnya er uh, biasalah or, apa nama agensi yang memperkenalkan rating ni hmm. dia pun nak buat duit juga jadi ada pelbagai hmm. agensi luar hmm. yang memperkenalkan uh, ranking tersebut hmm. jadi itu tak salah sebenarnya itu hmm. mereka mem, mencari peluang hmm. perdagangan hmm. sebab daripada ranking ni juga sebenarnya memang kita ada juga dapat benefit yeah. sebab uh, orang mengenali Malaysia ni daripada ranking tersebut hmm. Jadi makanya itu yang apa nama pada satu ketika itu kita merasakan ranking itu penting. Hmm. Tapi dalam keadaan sekarang ni bila kita dah orang kata apa faham tentang hmm. mekanisme tersebut hmm. itu bukan segalanya. Segala hmm. Yang penting sekarang ni apa yang boleh universiti boleh deliver kepada rakyat. Hmm. Dan apa perkhidmatan yang kajian-kajian yang dibuat di universiti itu dapat dimanfaatkan oleh rakyat itu sendiri. Hmm. Jadi itu yang sekarang ni kita fokus kepada itu sebab Uh, seperti mana Datuk Wisi sebut hmm. tadi itu Peruntukan masih dapat daripada pihak uh, Kerajaan Persekutuan hmm. Daripada Kementerian Duit itu dah duit daripada taxpayer Daripada pembayar cukai hmm. Jadi mereka kena deliver hmm. Apa yang mereka telah buat selama ni yang boleh dimanfaatkan Jadi ini salah satu aspirasi daripada Yang memuat Menteri Pendidikan hmm. Hmm. Tinggi sekarang ni hmm. untuk memastikan apa sahaja yang dibuat di universiti itu bukan lagi untuk mereka simpan. Hmm. Ah ha, tetapi mesti hmm. di, ha, di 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 transferkan hmm. knowledge itu kepada rakyat. Hmm. Ha itu. Okey, satu uh, soalan yang uh, mungkin agak sensitif tapi iyalah uh, uh, sebagai apa dia timbalan ketua susur dasar di Kementerian Pendidikan Tinggi, saya juga nak bangkitkan satu uh, persoalan yang sebenarnya menjadi uh, perbincangan uh, di kalangan uh, mahasiswa sendirilah, para graduan sendiri soal isu pengangguran di kalangan graduan-graduan graduan kita ini merupakan isu yang ialah perlu diberi perhatian serius oleh semua pihak terutamanya oleh uh, pihak uh, kementerian apa uh, ni pendidikan tinggi sendiri jadi apakah masanya sudah sampai mungkin pusat-pusat uh, pengajian tinggi juga harus melihat semula uh, apa ni perkara-perkara uh, dari segi uh, pendidikan mata pelajaran yang ditawarkan dan uh, kepakaran yang ditawarkan itu supaya ianya bersesuaian dengan kehendak pasaran semasa. Ya. Kalau kita melihat dari segi aspek uh, pelajar atau graduan kita tu dalam keadaan hmm. sekarang ni. Hmm. Kita banyak orang memperkatakan tentang uh, apa nama dia panggil tu? Ji. Nonton talent. Abi ni apa? Kebudi pasaran. Bukan magherawan. Allah bala. apa? Outflow of the talent ni. Dia Aa. panggil apa? Pengeluaran apa ni? ni brain drain. Brain drain. Ah, oh. brain drain. Ah, brain drain. Jadi oh. masuknya. Uh, raduan kita ni sebenarnya satu dunia nakkan baca hmm. yang graduat daripada Malaysia ni oh. yang sebenarnya tak ada dikatakan yang menganggur hmm. sebabnya talent yang telah kita bangunkan daripada IPT kita hmm. adalah yang bermutu. Hmm. Jadi nak kata dia mengganggu tu sebenarnya itu adalah pilihan sebenarnya. Kan oh. ha, tidak mengatakan yang mereka tu hmm. apa nama mengganggu atas sebab mereka tu tidak layak untuk tadi. Cumanya hmm. Hmm. ada perkataan yang sentiasa dibangkitkan Uh, tentang mismatch, hmm. uh, itu yeah betul mismatch. Hmm. Hmm. Tetapi mismatch ini sebenarnya memang kita dalam proses untuk memperbaiki hmm. uh, bagaimana kita nak memastikan apa kehendak daripada industri itu kita boleh selaras. Ha. Hmm. Macam sekarang ni kita memang dah berbincang hmm. dengan pihak uh, industri dan pihak industri juga uh, nak membantu kerajaan untuk bersama-sama untuk membangunkan silibus. Hmm. Ha, jadi maknanya selepas daripada ini kita akan pastikan hmm. apa yang nak ditawarkan tu selari dengan apa di industri. Kedua nya kita juga uh, mendapat tawaran daripada pihak industri hmm. untuk dibuat attachment tu lebih daripada 6 bulan. Hmm. Dan mungkin mungkin setahun, mungkin lebih daripada itu pun. Hmm. Jadi maksudnya kita kurang di di di, di kuliah tapi lebih lama. Uh, attachmentnya di industri. Ha, itu pun hmm. kita ke arah itu juga. Jadi untuk memastikan kita tidak ketandusan mereka yang uh, kita boleh tawarkan untuk bekerja di pasaran itu, hmm. ini adalah antara salah satu strategi lah yang kita akan bawa untuk hmm. memastikan uh, kehendak industri itu dapat dipenuhi dan bukan hanya bergantung kepada pekerja-pekerja uh, asing. Okey, kehendak industri itu perlu dipenuhi. Ah, kita hampir-hampir di penghujung hmm. sebenarnya Datuk ya. Uh, mungkin uh, bagi pihak uh, Datuk sendirilah selaku Naib Chancellor di Universiti Kebangsaan Malaysia. Apakah Datuk uh, juga sebenarnya dalam proses untuk mengubah apa ni? Uh, hmm. mengubah apa ni uh, pendekatan yang dilakukan oleh pihak UKM sendiri hmm. dalam usaha untuk menyesuaikan uh, dengan apa yang disebut oleh Datuk tadi lah Datuk Megat hmm. tadi iaitu menyesuaikan uh, apa ni pendidikan ini, di IPT di UKM, UKM itu khususnya okay. ha. bersesuaian dengan kedai industri. Kita Salah satu daripada fokus kita lah GE lah graduate employability. Nah. Alhamdulillah di UKM ini peratus GE kita lebih kurang dalamnya diitu 90% above the national level. Oh. Uh, yang menariknya dalam cabaran-cabaran bagi bagaimana kita nak inlinekan dengan hasad industri. Yeah. Uh, kita telah pun uh, mengemas kini pelbagai kita punya program-program yang kita tawarkan kepada pelajar lah. Yeah. Pelaj uh, program-program yang mungkin tidak mendapat pasaran daripada uh, industri kita uh, regroom balik yeah. uh, dia punya HPP-nya dia punya punya modulnya kita kemas kini dan yang menariknya di pelajar-pelajar kami di Universiti Kebangsaan selain daripada mereka mendapat Uh, uh, ijazah daripada bidang yang diceburi di, di itu, mereka juga ada value added misalnya program-program yang ditawarkan bersifat micro credential program-program profesional yang mereka hadiri juga diberikan uh, apa tu uh, kemudahan dan pelajar pelajar kita ini diberikan sepenuhnya untuk meneruskan pengajian-pengajian mereka yang boleh memberikan nilai tambah kepada kursus-kursus yang sedia ada dan juga setiap kali setiap 5 tahun kita uh, melihat balik kurikulum yang ada supaya dia boleh match dengan apa yang dikenal oleh pasaran dan Alhamdulillah uh, saya rasa dengan kerjasama dan juga polisi yang diberikan oleh pihak kementerian dan juga pihak universiti uh, bilangan mismatch antara keperluan program dengan keperluan pasaran itu dapat kita kurangkan dan uh, Program-program yang dulunya mungkin tak mendapat banyak pasaran hmm. uh, mereka ni uh, telah pun mendapat pasaran dan yang menariknya kebanyakan mereka setelah pun bekerja bukan saja dalam negara tapi juga mendapat uh, keperluan pasaran daripada luar negara. Hmm. Ini hmm. saya rasa satu daripada uh, kejayaan yang kita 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 perolehi hasil daripada kita kemas kini, keperluan-keperluan hmm. program yang bukan saja mendapat pengiktirafan daripada luar negara daripada badan profesional in fact daripada uh, MQA sendiri yang mengiktiraf program-program kita hmm. dan ini pun saya rasa salah satu yang menarik uh, pihak industri untuk mengambil pasaran daripada graduan-graduan hmm. tempatan khususnya di UKM lah. Ya. Hmm. Okey, uh, sayang sekali kita ada lebih kurang 2 uh, minit saja lagi masa sebenarnya. <laughs> Datuk, ya, itu yang saya katakan tak puas datuk sembah-sembah dengan isu yang cukup penting seperti ya. ini. Tapi uh, mungkin apa ni di penghujung ini, datuk uh, doktor Mugat, mungkin ada uh, seruan ada harapannya ingin dilontarkan uh, terutamanya lah bila kita bercakap tentang uh, kepimpinan dan juga kelestarian Institut uh, pengajian tinggi. Silakan. Uh, apa Dato. nama? Terima kasih. Uh, cik uh, saya nak ambil peluang di sini untuk uh, menyerulah kepada semua pihak. Mhm. Uh -huh kalau kita sayangkan negara kita ni untuk memastikan talent kita ni sentiasa kekal segar di negara kita ni kita kita perlu menggembeling semua uh, bukan hanya meletakkan bahu tu kepada pihak KPT hmm. saja hmm. kita perlukan support daripada semua jadi kalau kita dapat bekerjasama dalam nak memastikan talent kita ni hmm. adalah yang terbaik bukan hanya untuk Malaysia tetapi untuk dunia hmm. dan dengan dengan usaha bersama kita tu hmm. dan insya Allah lah saya pada saya saya percaya yang Malaysia sebenarnya kita adalah satu mutiara yang oh. yang menyinar untuk dunia ni hmm. ya. Okey cita uh, hmm. terima kasih kepada Dato uh, Dr Megat uh, Sani. ni. Terima kasih kepada uh, yang berbagai Baik. Profesor Dato uh, Dr Muhammad Ikwan tapi yalah uh, Datuk-Datuk berdua kena buat satu janji dengan saya lah bahawa kita datang semula ke ruang bicara ini untuk <tuk> jangka masa yang lebih boleh, panjang boleh, kerana boleh. saya suka topik seperti ini kerana hmm. banyak lagi perkara yang boleh kita bangkitkan dan kita kongsikan bersama dengan penonton-penonton kita jadi itu janji yang harap-harap dapat ditunaikan dalam masa yang terdekat <tuk> lah. insyaAllah Insya jadi uh, terima kasih kepada anda yang menumpukan perhatian bersama kami di segmen pertama ruang bicara ini tetapi jangan ke mana-mana kerana kita akan kembali sebentar saja lagi untuk segmen yang kedua dalam ruang bicara yang kami bawakan kepada anda di Bernama TV. Kita berehat dulu, kembali semula sebentar saja lagi. Ruang bicara tentunya di Bernama TV. Kita jumpa lagi. Terima kasih. Allah. Terima kasih.